look at me go. Bismillahirrahmanirrahim. Tunjuk sikit pun. Ya. Ambil masa sikit. Zoom in please. Sempat je. Macam menang piala. Itu yang ramai orang cakap macam menang piala, tapi kau kena faham. Kita tak pernah rasa menang piala. So bila menang perlawanan di St James Park ibarat satu balas dendam lah kan. Apa yang berlaku dalam Carabao tapi aku rasa apa yang berlaku dalam St James Park tu bukan sekadar satu kemenangan tapi satu pembulian yang mungkin boleh dilaporkan kepada pihak polis apabila Newcastle United mencatatkan 4.04 XG. Sebenarnya 3.57 ni daripada Squawka. Tapi kalau kau tengok XG filosofi dekat Twitter dan sebagainya 4.04, ada yang kata 3.75. So tak apalah, kita puratakan kepada 3.7, 3.8 berbalas 0.43 atau 0.41 setengah tempat mengatakan dia 10 kali ganda chances created daripada Newcastle berbanding Manchester United dalam game ini. 22 shots berbalas 6, Amirul. Daripada start sampai finish. Okey, kita cerita dulu pasal Man United. Okay. Sebab benda-benda yang buat aku pelik tentang Ten Hag ni adalah kenapa kau gatal sangat nak buat permainan minda dengan Eddie Howe? Kenapa kau nak cakap Newcastle ni annoying? Kenapa kau nak cakap kita orang ni time wasting? Walaupun benda tu betul. Tapi bila kau buat benda macam ni, menyemarakkan lagi. Yes, kau datang ke tempat yang dah hostile atmosphere. St James Park ni adalah satu hostile atmosphere. Even Luke Shaw mengakui benda tu. Dan ramai ex-player cakap benda tu. Tapi kau pula nak main game semacam tu, sedangkan kau kadang-kadang kau nak cakap dengan media pun kau macam gagap-gagap semacam. Tapi bila kau buat main game seperti ini, ia membangkitkan lagi semangat players Newcastle untuk membuktikan macam Almiron dengan Grealish itulah. Betul. Kan? Bila aku tengok, bila kita cerita pasal Manchester United dalam game ni kan, aku lebih tertarik untuk sentuh tentang ketiadaan Casemiro. Inilah Manchester United for the past 2-3 season under Ole dulu pun tanpa seorang recognise number 6 macam Casemiro. Dan apa yang berlaku dalam match ni adalah exactly mungkin boleh berlaku juga final Carabao Cup hari tu. Yep. Kalau kata player-player Newcastle semua available. Ini tolak tepi Almiron tak ada. Willock tak ada dalam Carabao final. Dia cuma main as a sub je. Yeah. And then dalam match ni pula Joe Linton yang tak ada. Kan? So player-player Newcastle yang tak ada dalam match ni dengan player Manchester United yang tak ada sama crucial sebenarnya. Tapi player-player Newcastle yang masuk dalam tim step up. Betul. Berbeza dengan Manchester United plus Ten Hag punya eksperimen dekat bahagian midfield tu. Itu satu perkara yang memakan diri. Aku nak tanya kau. Eli dengan Amir. Okay, mungkin aku tanya Eli dulu. McTominay, aku tahulah member baru skor 2 gol lawan Spain hari tu kan. So mungkin Ten Hag nak bagi dia keyakinan tu. Okey, Naman, aku bagi kau chance main sebagai number 10. Tapi kau tahu yang Bruno Fernandes, walaupun dia good ball progressor, boleh ke dia handle player macam Bruno Guimaraes dekat peranan tu sebab itu bukan posisi asal Bruno kan. Tapi okey fine, Bruno pernah buat tanggungjawab tu cover Kevin De Bruyne dalam game yang dia menang 2-1 dengan Man City. So aku faham mentaliti Ten Hag. Tapi kalau letak McTominay sebagai number 10 tu bagi aku tak masuk akal. Dalot yang kerap kali struggle lawan Allan Saint-Maximin dalam Carabao Cup final. Okey fine, kau turunkan dia sebab Wan Bisaka aku dengar demam. Tapi at least double up lah Saint-Maximin. Kau suruhlah Anthony tu turun buat kerja sikit. Ini aku tengok Anthony dengan si Rashford ni langsung tidak membantu bahagian kiri dan kanan. I rasa McTominay ni memang Ten Hag nak kasih peluang untuk dia ride on that good momentum after scoring goals lah dekat international break. So dia macam beroperasi sebagai I think probably the most advanced attacking midfielder dalam perlawanan tersebut. Tapi also at the same time dia punya obvious assignment di mana dia terpaksa man marking Bruno Guimaraes the whole game. Masalahnya bila you bermain dalam posisi yang terlalu advanced, at the same time you have the individual assignment untuk man mark Bruno, obviously you akan banyak kali terlepas dia. You cannot track dia punya movement and run efficiently. Itu di mana kita boleh nampak Bruno Fernandes dengan Sabitzer banyak pick up the slack untuk dia. But masalahnya, kita cakap kononnya dia ada safety net Bruno dengan Sabitzer untuk jaga Bruno Guimaraes. Tapi at the same time, macam mana you boleh membenarkan Bruno untuk have like such high passing accuracy dalam first half sendiri? I think dia boleh buat 27 passes dalam separuh masa pertama. And itu merupakan individual assignment untuk McTominay. So, banyak macam mismatch in terms of responsibility dan positional responsibility yang diberikan oleh Ten Hag lah. You not ride on that good momentum, kononnya boleh tolong ataupun jadi the extra number dalam segi creation of chances depan gol. But also at the same time, you bagi dia punya... It didn't make sense lah untuk I. Ya, aku rasa apa yang lebih jelas adalah athleticism play-play Newcastle dan juga fitness diorang berbanding play-play Man United. Sebab kau nampak jelas intensity yang tim Eddie Howe dan Newcastle bermain. Terutamanya dalam game ni, dalam sepanjang musim sebenarnya. Sebab game yang aku nampak Newcastle main ni adalah first time aku nampak diorang kembali ke form ni sejak 16 game sebelum Piala Dunia. Lepas Piala Dunia, nampak seolah-olah mereka terlalu fokus kepada Carabao dan hilang momentum tersebut. Kalah pula dengan City, kalah dengan Liverpool. Cuma sekarang kau dapat tengok balik lepas diorang dah balik Dubai ni, form tu datang balik dengan intensity, dengan non-stop high press, di mana United dah tak ada idea. Rashford sekadar apa? 29 touches je dalam game ni, bro. Aku, Ben, bila cerita pasal Newcastle ni kan, aku jealous tau. Bila tengok, kau tengok dia punya bench ada siapa? Kalau Wilson, Joe Linton, ada... Anthony Gordon. Player-player ni kalau kata kau replace Allan Saint-Maximin, impact dia tetap sama. Betul. Exactly apa yang berlaku dalam match ni. Yeah. Sebab tu aku macam seronok gila tengok Newcastle main. Aku sendiri terharu macam mana Jacob Murphy boleh jadi starter dalam game ni. Tak serius, ini player-player yang pernah jadi player relegation bawah Rafa dulu, bawah Steve Bruce dulu. Tapi perubahan yang Eddie dah buat, kalau kau nak puji Ten Hag bagai nak gerak, kau kena puji Eddie Howe 10 kali ganda daripada apa yang Ten Hag dipuji setakat ni. Walaupun yelah aku faham Ten Hag dah bawa diorang pergi kalahkan Barca dan sebagainya. Level yang berbeza dengan player yang standard berbeza. Itu aku akui sebab Man United mempunyai player-player yang mempunyai kualiti yang berbeza kan.